Okay, Assalamualaikum pada semua kawan-kawan Pa. Okay, sebenarnya hari ni Pa nak sharekan something tau, yang Pa beli last week. So few days ago baru Pa receive dan Pa unbox je. So benda ni sangat-sangat best dan teruja, sebab tu Pa tak sabar nak share dengan semua kawan-kawan Pa. Okay, Pa percaya antara kita memang selalu dah biasa dengan planner kan. Macam Pa sendiri, Pa ada diary, sebab diary pun one of the planner. Kita ada yearly planner, kita ada weekly planner, kita ada financial planner, kan. Tapi benda ni adalah dicipta khas untuk anak-anak kita. So planner ni adalah sesuai sebenarnya untuk anak kita yang berumur 8 tahun ke atas. Okay, dia sangat sesuai. So dia datang dalam box ni daripada myceo.my. So the positivity, educating children about positivity. Okay, so sangat-sangat best dan teruja. So Pa akan buka, okay, dan Pa akan tunjuk pada you all apa yang ada dekat dalam box ni. Okay, so first is My Happy Life Journey Photo Scrapbook. Okay, so dia macam photo scrapbook lah. So maknanya kalau anak-anak kita ada gambar, so dia nak letak kat dalam ni ke, gambar dia ke, gambar family ke, kawan ke, whatever lah yang dia suka. So this going to be dia punya photo scrapbook. So dia datang dengan hard cover. So senang lah, tak adalah orang kata senang rosak. Okay, okay, yang kedua dia ada My Weekly Planner. Ni sangat best. Dia simple, sangat simple. Okay, so dia macam kita boleh jadikan dia sebagai jadual harian, jadual waktu sekolah. Okay, so kalau dia nak bawa pergi sekolah pun benda ni sangat-sangat bagus sebab dia kecil, senang bawa masuk bag, ringan. Okay, so katalah hari Isnin, cikgu pesan dengan dia, so bawa barang ke 1, 2, 3 besok. So dia boleh letak dekat sini apa yang penting. Okay, so nak buat jadual waktu pun boleh. Alright, so sangat-sangat fleksibel lah. Benda ni sangat simple. Nak bawa pergi sekolah pun should be okay. Alright, yang ketiga adalah the main benda yang Pa nak tunjuk sebenarnya hari ni. Alright, okay, sebenarnya benda ni adalah okay, kejap okay, benda ni adalah My Positive Life Journal. Okay, nampak tak? So benda ni kalau Pa sendiri Pa tengok pun Pa excited sangat tau. Okay, sebab tu Pa cakap kadang-kadang tak perlu tunggu sampai umur 8 tahun. Umur Pa yang nak masuk 40 ni pun rasa macam teruja tau dengan benda ni. Okay, so bila kita buka first page kat sini, nampak tak ditulis letter to my future self. Nampak tak? So anak-anak kita suruh tulis surat untuk diri dia sendiri another 10 tahun. So apa dia nak jadi? Macam mana dia nak jadi diri dia sendiri? So dia boleh tulis surat dan dia tampal kat dalam ni. So kita tengoklah, maybe 5 tahun akan datang ke, tulis surat untuk setahun akan datang ke. So kita boleh guide dia. Okay, so apa yang bestnya kan korang tengok kat sini. Dalam ni memang sangat-sangat teruja tau. Even Pa tengok pun Pa macam bestnya, macam tak sabar lah kita pula nak isi benda ni tau. Okay, tengok myself, my special. Okay, apa yang special about dia isi dekat dalam ni. My family, my best friend. Okay, alright, my intelligence, apa yang dia rasa kepandaian dia, apa bad habit dia, goal, vision, macam-macam yang ada dekat dalam ni. Dan juga dia banyak sangat positif dan motivation words. Okay, memang bagus betul-betul. Okay, so apa yang Pa nak share lagi satu yang the most best ialah my saving challenge dan my sedekah tracker. Okay, dia datang dengan sampul envelope lah. Dia datang dengan envelope, my sedekah envelope. Okay, dia ada datang dengan bulan Januari setahun lah sampai Disember. Lepas tu dia ada my envelope, my saving envelope. Okay, untuk simpanan daripada Januari sampai Disember juga. So benda ni apa yang bagus, kita boleh train anak-anak kita ni untuk menyimpan dan buat sedekah setiap bulan. So kalau kata dia ada duit, kata apa, dia ada duit allowance dia, duit sekolah ke whatever, so kita cakap, kita ajarlah dia, okay, tepikan sekian berapa untuk sedekah, untuk simpanan. So dia boleh track kat dalam journal dia ni. Alright, lepas tu dia ada okay, actually dia banyak motivation words lah untuk anak-anak. So apa bad habit dia, apa good habit dia, apa yang terbaik untuk dia, semua ada dekat dalam ni. Dan paling best sekali ialah angry bean. Dia ada angry bean. Ni anak Pa ni dia suka benda lah ni.
Okay, dia kata feel angry, stick your anger here. Maksudnya kita rangsang dia untuk, kalau dia marah, kita ada macam stick, kertas stick boleh tampal-tampal tu kan. Okay, apa yang dia marah, tampal dalam ni. So bila tampal dalam ni, maknanya kita akan kurangkan kemarahan dia. Kita belajar untuk lepaskan marah dia dekat dalam tong sampah ni. Okay, so anak-anak ni dia akan jadi macam teruja tau. Betul ke buat benda ni? Tapi kita kena ajar dia lah benda ni dia buat. Once bila dia buang, maknanya buang, dia tak boleh ambil balik. Macam tu. Okay, so forgive and forget. Nampak tak? Best tau. Best tau. Today I forgive apa? Because apa? Okay? Best kan? Alright. Be healthy. Makan apa? Alright. Lepas tu tawakal. Okay, dia ajar anak-anak kita bertawakal. Lepas tu dia ada secret time tracker, my mood tracker. So this is the main lah. Okay, hari ni apa yang dia nak buat. Okay, contoh my favorite hari ni nak buat apa, things to do, why I feel that way, minum air satu hari berapa botol dia nak kena minum, veggie and fruits in my meals, my gratitude, today I'm grateful for apa. So kita kena apa orang kata, ajar dia macam mana dia nak buat benda ni as a routine harian dia. Okay, so dia boleh isi benda ni sehari at least sekali. Okay, untuk dia nak lepaskan everything dekat dalam buku ni. Alright, so the next thing is dia dapatlah ada beberapa stiker ni. Bukan stiker lah, dia macam notes boleh tampal dekat buku. Lepas tu dia datang dengan stationery. So dia ada pen colour, ada chalk, and then benda ni pun pen. Dia macam colour warna tau. So colour warna pun sebenarnya dia ada main peranan tau. Dia ada warna sebab dia ada guideline untuk nak isi mood dia. So kalau tengok kat sini kan, nampak tak? Dia ada ikut emoji dia. So ada nangis, ada sedih, ada whatever and so. So dia akan kena ikut warna ni, isi dekat dalam dia punya jurnal tadi. Alright. So Pak rasa benda ni sangat-sangat sesuai untuk anak-anak kita. Sebab apa? Kadang-kadang kan kita kena train anak kita untuk express feeling dia tau. Kadang-kadang kita tak tahu anak kita ni dia lebih suka express feeling dia macam melalui kemarahan dia, melalui lukisan dan melalui tulisan. Tak kisahlah dia rasa marah ke, dia rasa seronok ke, dia rasa happy ke, kita tak tahu. So bila kita train dia, benda ni sebagai salah satu daripada orang kata disiplin juga sebenarnya. Okay, disiplin. Okay, hari-hari dia kena isi benda ni untuk orang kata nak tengok diri dia sendiri. Apa yang hari ni, apa yang berlaku. Tapi kita pesan dekat dia lah. So benda ni going to be our secret. So maknanya our secret tu between kita dan anak. Jangan kita cakap benda ni tak ada orang tengok, nanti dia tak nak kasih kita tengok, dan bila kita tengok dia akan hilang trust pada kita. So tak boleh benda tu. Jadi awal-awal lagi kita cakap, so this is going to be as our secret between awak dan Umi boleh tengok benda ni, macam tu. Jadi bila kita tengok, kita boleh monitor kenapa anak kita hari ni macam ni, kenapa dia marah, apa yang dia tak suka. Sebab kadang-kadang kita tak tahu. Macam pas ni pernah dapat surat daripada anak apa, dia cakap kenapa Umi sayang adik daripada Awish. Okey, nampak tak? Kadang-kadang Pak rasa macam okey, dia dapat rasa benda tu, tapi kalau dia tak express dekat kita tak tahu tau. Tapi lepas kita explain everything semua, dan dia faham. So itu baru satu, dan kita tak tahu dengan siapa yang dia marah. Dia pergi sekolah, dia tak puas hati dengan cikgu ke, tak puas hati dengan kawan-kawan ke, dia tak puas hati dengan diri dia sendiri ke, atau cikgu yang tak puas hati dengan dia ke, apa yang salah dia buat, apa kekurangan dia. So kat situ kita sebagai parents, kita boleh monitor anak kita sebenarnya, dan kita boleh advice dia yang terbaik. Okay, so pada Pa, benda ni sangat-sangat berbaloi, sangat-sangat bagus. Kalau katalah ada anak, mungkin boleh beli month by month lah. Contoh macam anak 4 orang nak beli sekali seleput memang agak mahal. Tapi maybe kita boleh beli satu dulu sebulan, lepas tu bulan kedua kita bolehkan bagi seorang. So benda ni sebenarnya sangat sesuai untuk jadikan birthday present juga, atau sebenarnya boleh bagi present pada anak saudara ke, sepupu ke, anak kawan ke. Okay, so nanti Pak akan share dekat Facebook Pak, dekat mana nak dapat benda ni. So dekat Facebook dia ada dia punya page dia lah, Malaysian Children Entrepreneurship
orientation program. Dia ada dia punya page dia tau. So nanti Pa sharekan link tu kalau korang nak beli ni. So pada Pa dia sangat-sangat berbaloi lah untuk anak-anak kita mengisi sedikit masa lapang dia dengan planner ni. So Pa harap adalah sedikit manfaat yang korang dapat tengok video Pa ni. Okay, so Assalamualaikum, terima kasih. Alright, bye bye.